Shalom, dalam kasih damai Tuhan kepada semua yang menonton renungan pada hari ini. Di sini saya akan memperkongsikan renungan untuk kita bersama di dalam Roma 14 ayat 8 yang tertulis. Jika kita hidup untuk Tuhan, dan jika kita mati untuk Tuhan. Jadi sama ada kita hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Tanpa komitmen yang kuat, sukar bagi seseorang tersebut untuk bertahan melayani Tuhan. Seperti yang dapat berkomitmen untuk berkhidmat kepada Tuhan selagi kehidupan kita haruslah didasarkan pada cinta dan kesetiaan. Jika kita benar-benar mengasihi Tuhan, apa saja yang kita lakukan, kita akan melakukan dengan segenap hati kita kepada Tuhan dan bukan bertujuan kepada manusia. Dan ini juga tertulis di dalam Kolose 3 ayat 23. Jika cinta ini kepada Tuhan telah menjadi dasar, kita akan tetap setia dalam apapun yang kita lakukan, di dalam segala sesuatu yang kita lakukan untuk kemuliaan bagi namanya, baik pun perkara kecil atau besar, hingga ke akhir hidup kita. Raja Saul adalah contoh orang yang tidak dapat menunaikan komitmennya untuk berkhidmat kepada Tuhan sampai akhirnya. Berjaya pada peringkat awal, namun gagal pada akhirnya. Demikian pula dengan Salomo. Setelah dipercayakan oleh Tuhan dengan segala kekayaan dan kebijaksanaan yang besar, ia akhirnya gagal mempertahankan kesucian kehidupannya dan jatuh ke dalam penyembahan berhala. Di dalam 1 Raja-Raja 11 ayat 4. Sebab ketika Salomo sudah tua, istri-istrinya telah mengukuhkan hatinya kepada Tuhan lain, sehingga ia tidak mengikuti Tuhan Allahnya sama seperti Daud ayahnya. Lebih baik kita gagal pada mulanya, tetapi berjaya sampai ke garis akhir seperti Rasul Paulus. Di dalam firman Tuhan Perkhotbah 7 ayat 8 tertulis, akhir perkara lebih baik daripada permulaan, dan kesabaran lebih baik daripada tinggi hati. Bukan langkah pertama yang penting, tetapi langkah terakhir yang menentukan. Ramai yang menjadi terdahulu akan menjadi yang terakhir, dan yang terakhir akan menjadi yang pertama. Dan ini juga tertulis di dalam firman Tuhan Matius 19 ayat 30. Walau bagaimanapun adalah yang terbaik untuk dilakukan dan setia dari awal hingga akhir di dalam bersama Tuhan. Pada akhir hari ini, ramai orang yang sangat mudah berubah. Mereka tidak lagi setia berkhidmat kepada Tuhan karena masalah ataupun alasan sepertinya penyakit, penderitaan, dan bahkan banyak lagi. Sehingga kan mereka berkata dan mewujudkan kata seperti bebas untuk berkhidmat kepada Tuhan, dan juga berkata membuang masa dan uang Anda. Kita lupa bahwa dengan kehidupan kita yang telah Tuhan memberkati, selagi itulah kita berkhidmat kepada Tuhan selagi kita hidup. Maka pekerjaan atau segala sumber yang kita perolehi akan bertambah dan berjaya. Tuhan Yesus telah mengorbankan dan bersedia mati untuk kita. Persoalannya, benarkah kita tidak mahu berkhidmat dan melakukan yang terbaik untuk selama kita hidup? Apakah cukup apa yang kita ada untuk Tuhan kita? Apakah masalah kita sukar untuk berkomitmen? Mungkin disebabkan tawaran-tawaran dunia? Atau mengapa tiada peningkatan dalam hidup kita? Mungkin masih terikat atau kompromi di dalam dosa. Beri diri kita untuk berkhidmat dalam banyak perkara bagi bertumbuh dan mendapat luar batasan pertumbuhan rohani kita di dalam Tuhan. Contoh cara untuk permulaan yang baik. Berdoalah dan disusuli dengan tindakan, agar perubahan itu terjadi di dalam hari demi harinya bersama Tuhan. Memberikan hati kepada Tuhan tanpa mengira dan tawar-menawar hati kita kepada Tuhan pasti menemukan pelepasan yang luar biasa di dalamnya. Jangan letih, tetapi segarkanlah diri kita di dalam urapannya. Dengan berkomitmen dan setia di dalam kehidupan rohani, pasti menyegarkan itu kita rasakan setiap hari di dalam kehidupan kita di dalam dunia ini. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami bersyukur di mana Engkau menjaga, Engkau melindungi, Engkau mengasihi kami tanpa mengira waktu. Kami datang dengan kerendahan hati dan merendahkan diri untuk bertobat atas kelekaan kami di dalam Engkau sepanjang hidup kami yang telah menerima Engkau
sebagai Juru Selamat. Dan bagi yang baru mengerti dan mengenal Engkau, Bapa Surgawi, Engkau membangkitkan sekali lagi dan memperbarui kehidupan kami dengan urapan baru, agar terus semangat dan terus berjuang di dalam Engkau. Tuhan, terima kasih atas renungan ini, agar sentiasa menjaga dan membangunkan roh kami untuk lebih peka dan mendekat dengan Engkau. Terima kasih Bapa Surgawi, terima kasih Roh Kudus, di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sampai berjumpa lagi, tetap berjuang dan bertahan di dalam kasih-Nya. Dan diberkatilah sentiasa di dalam kehidupan kita yang setia sentiasa bersamanya. Haleluya, puji Tuhan, Shalom.